Baik, terima kasih Kamarudin dari LLM untuk laporan yang disediakan. Dalam perkembangan berikutnya, seorang maut dalam kemalangan jalan raya di hadapan bangunan Intermark Jalan Tun Razak pagi tadi. Ia melibatkan sebuah kereta model Proton Saga FLX terbabas dan melanggar pembahagi jalan. Dalam kenyataan media Pusat Gerakan Operasi Kuala Lumpur, pihaknya menerima panggilan kecemasan melalui talian MERS 999 pada jam 5.07 minit pagi dan seterusnya menghantar jentera ke tempat kejadian dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Jalan Tun Razak. Seramai 8 orang anggota beserta jentera FRT-1 diketuai Komando Operasi Pegawai Bomba Kanan 2, Mushamir Umran. Terdapat 2 orang mangsa lelaki Melayu terlibat di mana mangsa pertama berjaya dikeluarkan oleh orang awam dan mengalami kecederaan patah kaki, manakala mangsa kedua merupakan penumpang hadapan tersepit namun telah berjaya dikeluarkan oleh anggota bomba. Mangsa yang tersepit itu telah disahkan meninggal dunia oleh pihak ambulans Hospital Kuala Lumpur. Mangsa yang meninggal dunia diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya.